tugasnya membesarkan 5 putera sendirian selepas kehilangan suaminya, Tun Abdul Razak Hussein pada usia muda bukan perkara mudah. Namun Allahyarhamah Tun Rahah Muhammad Noah cekal melunaskan amanah sebagai ibu dan ayah dalam membesarkan anak-anaknya sehingga mereka menjadi insan berjaya. Sebagai menghargai jasa dan pengorbanan tidak terhingga ibunda tercinta, anak bongsu Allahyarhamah Datuk Seri Muhammad Nazir Tun Razak membina sebuah masjid di Kampung Kerinci dan mengabadikan nama ibu kesayangannya pada masjid itu yang dikenali Masjid Ar-Rahah. Tun Rahah yang juga ibu kepada bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak meninggal dunia pada usia 87 tahun petang semalam. Kira-kira 7.50 pagi tadi, jenazah Allahyarhamah Tun Rahah dibawa ke Masjid Ar-Rahah untuk dimandikan, dikafankan dan disolatkan. Urusan penghormatan terakhir juga berlangsung di masjid itu sebelum jenazah dibawa ke Masjid Negara. Jenazah Allahyarhamah selamat disemadikan dan diberi penghormatan istiadat pengebumian negara di lingkaran Makam Pahlawan, Masjid Negara, kira-kira 3.30 petang. Istiadat pengebumian berlangsung dalam keadaan cuaca mendung, seakan turut berduka dengan pemergian Sri Kandi negara itu. Solat jenazah, tahlil serta bacaan talqin dipimpin Imam Besar Masjid Negara Ehsan Muhammad Husni, Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berkenan berangkat ke istiadat pengebumian negara Allahyarhamah Tun Rahah Muhammad Noah. Sementara itu, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dilihat tiba di masjid berkenaan pada 2.10 petang. Turut kelihatan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang ditemani isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali dan anaknya, Datuk Seri Mukhlis. Orang ramai daripada pelbagai lapisan masyarakat juga hadir memberikan penghormatan terakhir kepada Allahyarhamah. Al-Fatihah.